Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Sabah menentang Selangor Yang mana Selangor menang 2-0 dalam saingan Piala FA Hasil jaringan dari Yuri Herik dan juga Helisin Canyon Dan membolehkan Selangor layak ke separuh akhir untuk bertemu dengan pasukan Terengganu Jadi, mampaknya jalan mereka ke Asia ada lagi satu step sahaja Untuk masuk ke final dan sekiranya menang final Maka Selangor akan jadi pasukan yang layak ke Asia lah untuk beraksi dalam AFC Cup. Baiklah. Pada perlawanan semalam boleh saya katakan kedua-dua pasukan bermain dengan baik end to end game yang bagus. Selangor attack, Sabah defend. Sabah attack, Selangor defend. So saling balas-balas serangan pada perlawanan semalam. So benda tu adalah benda yang positif bagi saya antara 4 game yang berlangsung semalam, Sabah versus Selangor adalah game yang paling menarik untuk ditonton. Siapa tak tengok game ni kira rugilah pada perlawanan semalam. So Selangor pada bulanan semalam Mereka berjaya memanfaatkan kelemahan Ataupun kesilapan yang dilakukan oleh barisan pertahanan Sabah Untuk menjaringkan gol Manakala untuk pasukan Sabah pula Mereka uh, terpaksa untuk mengubah perancangan mereka Selepas player pertahanan Dominic Tan cedera So terpaksa melakukan pertukaran awal Yang mengubah mereka punya corak permainan Jaya, Tetapi kedua-dua pasukan boleh dikatakan memang best lah Serang-serang uh, balah Serang-serang balah Tanpa membuang masa Mari kita masuk ke dalam ulasan pelawan untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Selangor dahulu. Apakah yang saya suka tentang pasukan Selangor pada perlawanan ini? Yang pertama yang saya suka adalah ketika situasi bola mati ataupun situasi set pieces sama ada corner kick ataupun free kick. Yang mana pasukan Selangor pada perlawanan semalam, mereka tahu yang Sabah ada kualiti dan juga advantage. Sekiranya mereka dapat free kick ataupun dapat corner kick sebab mereka ada free kick specialist taker iaitu Badru Bahtia yang boleh hantar bola tepat kepada target man. Dan Sabah pula ada target man yang berupaya untuk challenge bola tinggi seperti Pak Tesu. Jadi apa yang dilakukan oleh pasukan Selangor ketika Sabah dapat free kick ataupun corner kick adalah coach MF telah mengarahkan Yazan untuk marking Pak Tesu ataupun challenge Pak Tesu ketika perebutan bola di udara. Dan perkara itu telah membuahkan hasil kita boleh lihat setiap kali Sabah ataupun uh, Sabah dapat free kick ataupun corner kick memang Pak Tesu Tesu akan dijaga ketat ketika situasi bola mati tersebut oleh Yazan. Dan Yazan adalah orang yang akan challenge bola tersebut bersama dengan Pak Tesu. So, dari segi marking target man dalam situasi bola mati, memang Selangor dah menunjukkan satu potensi yang mana mereka mengkaji game Sabah. Mereka tahu Sabah ada kelebihan dari segi corner dan juga free kick. Maka, mereka marking Pak Tesu supaya Pak Tesu tak boleh nak challenge bola tersebut ataupun dapatkan bola tersebut ketika situasi free kick ataupun corner kick. Jadi itu perkara pertamalah man marking target man pasukan Sabah ketika free kick ataupun corner kick yang dilakukan oleh Selangor telah membuahkan hasil apabila Sabah tak boleh nak convert ataupun melakukan percubaan yang berbahaya ke arah gawang Selangor melalui corner kick ataupun free kick itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua yang saya suka tentang pasukan Selangor ni adalah daripada segi bahagian tengahnya yang dikawal oleh Alex. Alex adalah seorang pemain nombor 6 yang lebih kepada holding midfielder. Beliau menunjukkan satu corak permainan yang sangat matang dan berjaya untuk menjadi general playmaker kepada pasukan Selangor pada perlawanan semalam. Boleh saya kata dia adalah key player lah ataupun mastermind untuk pasukan Selangor di bahagian tengah uh, pada perlawanan semalam. Pemain yang muda yang mempunyai corak permainan yang bagus, kualiti yang ada pada beliau boleh saya katakan bukan taraf Liga Super, mungkin boleh bermain di liga yang lebih better sebab apa sebab dia ada kelebihan daripada segi bertahan dan juga menyerang dan dia punya kelebihan adalah daripada segi vision dan juga passing accuracy yang mana kita boleh tengok sekiranya bertahan beliau berjaya untuk memastikan yang bahagian pertahanan pasukan Selangor berjaya dijaga dengan baik yang mana Alex boleh disrupt ataupun mengganggu bahagian serangan pasukan Sabah dengan buat dengan buat kerja-kerja kotor dan dalam masa yang sama dia pula uh, dia juga boleh menjadi seorang playmaker untuk pasukan Sabah eh untuk pasukan Selangor untuk menggerakkan serangan bagi pasukan Selangor ketika melakukan counter attack ataupun ketika build up yang mana dia ada kelebihan daripada segi passing accuracy dan juga vision ada dalam situasi ada satu situasi yang mana Alex dapat bola dia bawa bola pi depan dia nampak Harrison Kayon berada dalam kedudukan yang kosong dan Alex passing kepada Kayon Kayon bawa bola tepi depan sikit Tetapi sayanglah Apabila Kayon pula gagal Untuk memanfaatkan peluang tersebut Bagi menjaringkan gol Tetapi Alex punya peranan Dia telah memberikan kestabilan Di bahagian tengah selangor Untuk lebih efektif ketika menyerang Dan juga ada numbers of player Ataupun bilangan yang lebih ketika bertahan Sebab dia boleh buat dua-dua kerja Itu sebab dia boleh uh, Dia punya gameplay lebih kepada Holding midfielder Sebab dia boleh bantu pertahanan Dalam masa yang sama dia boleh bantu bahagian serangan. Itu yang kedua yang saya suka untuk pasukan Selangor. Yang ketiga apa yang saya suka untuk pasukan Selangor ni adalah daripada segi mereka punya defense shape yang mana pada peluang ni kita boleh lihatlah bagaimana pemain-pemain Selangor berjaya untuk menutup rapat ruang kepada bahagian attacking pasukan Sabah yang diketuai oleh Amri Yahya ketika first half, uh, Saadi Ramdhani dan juga Stuart Wilkins serta Badru Bahtiar dan sebagainya. Yang mana kita boleh tengok pemain-pemain Selangor di bahagian dan defending shape ataupun defend department mereka memang compact dan juga composed. mereka tutup segala ruang mereka tak bagi sekecil-kecil ruang untuk Sabah melakukan penetration ke dalam kotak penalti mereka ataupun di box pasukan mereka mereka berjaya untuk main makin sadil daripada membiarkan sadil bergerak bebas walaupun ada beberapa larian yang dilakukan oleh sadil tetapi finally ataupun pada final third di, pasuk, di kawasan final third pasukan Selangor sadil akan kehilangan bola ataupun bahagian attacking pasukan Sabah akan kehilangan dengan bola disebabkan pemain-pemain pertahanan pasukan Selangor yang dah menutup ruang dan berjaya untuk merampas bola sama ada melalui interception, tackling dan sebagainya so memang susahlah pemain-pemain Sabah semalam nak masuk ke dalam kotak penalti dan banyak mereka melakukan percubaan dari luar kotak penalti sahaja tetapi sayang tidak membuahkan hasil kepada jaringan disebabkan kedudukan ataupun kompaknya barisan pertahanan Selangor ketika bertahan. So pujian pun perlu diberikan kepada bahagian pertahanan setanggung yang diketuai oleh Yazan Syahrul Nazim uh Fazli Mazlan, Quentin Cheng yang beraksi dengan sangat baik, itu yang ketiga yang keempat, apa yang boleh saya katakan tentang pasukan Selangor ni, kalau kita lihat daripada segi buidak play mereka pada perlawanan ni, mereka menggunakan uh, buidak play daripada bawah iaitu mereka akan menggerakkan sama ada daripada Yazan ataupun Syarul Nazim dan dalam situasi ni, mereka lebih kepada pertukaran taktikal sedikit, yang mana kalau dalam game-game sebelum ni, mereka lebih suka push uh, Alex untuk bergerak ke bawah bagi membentuk back three tetapi pada sistem serangan ataupun build up play pasukan Selangor pada kali ini mereka lebih membentuk back three dengan adanya support daripada left back iaitu sama ada Zikri ataupun Fazli Mazlan yang akan membentuk back three di belakang. So mereka hanya membiarkan Quentin Cheng sahaja di bahagian kanan untuk lebih ofensif ataupun mereka akan tukar sama ada Quentin yang akan membentuk back three dan Zikri ataupun Fazli Mazlan yang akan naik lebih ofensif untuk membantu bahagian hadapan. So maksud dia kat sini bahagian kanan ataupun kiri sekiranya Quentin dah naik maka Fazli akan stay kat bawah kalau Fazli dah dah naik maka Quentin akan stay kat bawah dia tak jadi macam sebelum ni yang mana memang uh, pasukan Selangor lebih guna ataupun utilize kedua-dua fullback mereka untuk jadi lebih ofensif. so nampak kat sini uh, corak buidak pasukan Selangor pun agak berbeza sebab apa mereka buat begitu sebab mereka akan menyerang lebih kepada ke satu arah sahaja so kalau mereka serang belah kanan mereka akan tumpu belah kanan dan buka game kepada bahagian tengah so Alex akan naik untuk bantu bahagian serangan. So, Alex dah tak perlu nak stay bawah untuk uh, membentuk bateri bersama. So, benda tu nampak efektif lah kepada corak ataupun uh, corak serangan ataupun bidak yang dilakukan oleh pasukan Selangor pada peranan semalam. Itu yang keempat yang saya suka tentang Selangor. Yang kelima yang saya suka tentang Selangor ni adalah kemasukan hand Yang mana pada peranan semalam hand masuk menggantikan Syahir Bashah di bahagian tengah. Yang mana kita tahu Syahir Bashah pada peranan semalam tak berapa nak hidup sangat waktu first half. Tetapi bila mas bila mana masuk masuknya Henta'am pada second half memang nampak perubahan yang ketara di bahagian tengah pasukan Selangor yang mana pasuk, apabila Henta'am masuk kita boleh tengok, Henta'am banyak menghidupkan bahagian serangan pasukan Selangor dengan gerakan-gerakan yang berbahaya beliau berjaya bawa bola ke depan, buka kepada Keyon buka kepada Yuri dan sebagainya memang Henta'am semalam main gila-gila dia bawa bola, bawa bola, bawa bola, tapi kalau saya jadi dia, saya frust, saya stress tau, sebab apa? sebab bahagian hadapan saya, Keyon pun semua ni tak mau score Saya dah buka game tau Saya dah passing lawa Pada Kayon semua Tapi Mereka tak mau nak buah gol So kalau saya jadi hand down Saya agak kecewa lah kan? Dan satu gol Daripada hand down Boleh dikatakan lawa Tapi sayang saya offside So bagi saya hand down Dia telah memberikan Satu dimensi bau Kepada corak serangan Pasukan Selangor Dengan uh, ability Yang ada pada dia Daripada segi dribbling Ball control Speed Dia punya kesungguhan Determination dia Bawa bola ke depan Dan sebagainya Memang nampak lah Dia antara player Yang memang agak Memang bukan agak memang bagus pada pelanas malam terutamanya dari segi counter attack dan juga Dari segi long ball dapat bola kat dia dia bawa bola pergi depan buka kayon tapi gagal dimanfaatkan dengan baik itu perlu diperbaiki oleh pasukan Selangor yang terakhir yang saya suka tentang pasukan Selangor adalah mengenai bagaimana mereka memanfaatkan kesilapan ataupun kekurangan di bahagian pertahanan pasukan Sabah. Yang mana kita tengok dua gol pasukan uh, Selangor semalam boleh dikatakan kesilapan ataupun big mistake daripada pemain pertahanan pasukan Sabah sendiri lah. So, Heli Sengkayon dan juga uh, Yuri Herik berjaya memanfaatkan peluang-peluang tersebut dan mereka berjaya untuk jaringkan gol untuk bawa uh, Selangor ke separuh akhir. Dan perkara yang perlu diperbaiki oleh pasukan Selangor sebenarnya adalah satu benda iaitu pada segi execution. Semalam mereka ada beberapa percubaan yang sepatutnya mereka skor. Macam saya cakap tadi, Hentak On dah bawa bola semua. Tapi bahagian serangan pasukan Selangor gagal seakan-akan tak mau nak buah gol. So, mereka perlu untuk uh, Bawa kata Lord Fakri Sharani Kalau bola tu tak mau masuk, memang dia tak mau masuk lah kan. Tapi mereka perlu perbaiki kan. Sebab nanti separuh akhir uh, takkan uh, tak mau skor pula kan. Kena, kena belajar untuk baiki daripada segi execution, finishing untuk menyudahkan peluang-peluang yang ada sekiranya dapat lah kan. So, benda tu perlu diambil uh, berat oleh coach MF bagaimana mereka nak execute segala peluang yang ada untuk diterjemahkan kepada jaringan. Itu untuk pasukan Selangor. Untuk pasukan Sabah pula, apa yang boleh saya cakapkan tentang pasukan Sabah pada peluang ni kita mulakan dengan kelemahan untuk pasukan Sabah. Daripada segi buidak play, mereka dah bagus sebenarnya mereka bermain dengan satu corak permainan yang agak baik terutamanya ketika buidak di bahagian tengah sebab mereka menggunakan stut Wilking dan juga Badro Bahtiar di bahagian tengah untuk menyerang dan mereka akan mensasarkan target man mereka iaitu Amri Yahya. Cumanya kekurangan mereka pada peluang ini adalah di bahagian final decision. Apa yang dimaksudkan dengan final decision ni? Yang dimaksudkan dengan final decision ni adalah apabila hantaran-hantaran yang cuba dilakukan oleh pasukan Sabah ke bahagian hadapan yang mana kebanyakannya hantaran-hantaran tersebut berakhir dengan hantaran yang sia-sia. Banyak kali mereka cuba untuk uh, melakukan switch play, melakukan hantaran mencari winger dan sebagainya tetapi hantaran-hantaran tersebut terutamanya di final touch mereka agak-agak kurang so banyak peluang yang sepatutnya mereka boleh sudahkan tetapi final touch mereka tu ataupun final uh, peluang yang mereka ada tu uh, untuk mereka convert mereka banyak mensia-siakan dengan hantaran-hantaran yang uh, tidak sampai berjaya di intercept berjaya di challenge dengan mudah oleh barisan pertahanan selangor so benda tu yang menyebabkan mereka punya corak serangan banyak terbantut di bahagian final third pasukan selangor itu perkara yang pertama Perkara yang kedua untuk pasukan Sabah yang menjadi kelemahan ataupun kekurangan mereka di bahagian serangan Adalah bagaimana mereka gagal untuk utilize kelebihan yang ada pada Sadil dan juga Taiki Kagayama Yang mana kita tahu Taiki Kagayama dan juga Sadir Ramdhani adalah dua player yang laju Mereka bermain dengan sangat bagus mereka masuk ke tengah Mereka boleh buka game kot tepi Mereka tunggu support daripada Riza Ghazali Yang memang ofensif pada game ni So memang nampak yang memang Sabah bermain dengan sangat bagus Daripada segi open gameplay Mereka bermain dengan lingkar yang bagus Tetapi yang menjadi masalah adalah di bahagian attacking Iaitu di bahagian serangan Yang mana untuk winger Mereka berdua Sadia dan juga Teki Serta dibantu oleh Rawison dan juga Rizal Dah bermain dengan bagus Mereka dah bawa boleh bawa bola ke depan Tetapi yang menjadi masalah adalah Bagaimana mereka ingin supply Ataupun terutamanya di bahagian serangan Ataupun bahagian striker Iaitu Amri Yahya gagal untuk link up dengan baik Antara player-player winger dan juga bahagian tengah Itu yang menjadi masalah juga Selepas Amri Yahya dikeluarkan Dimasuk pula dengan Jose Mbalo Jose Mbalo pun mempunyai masalah yang sama apabila bahagian sayap pun tak boleh nak cari beliau. So boleh saya katakan antara kelemahan pasukan Sabah pada bulanan semalam, bukannya di bahagian winger, bukannya di bahagian tengah, melainkan daripada segi final touch yang saya sebut pada mulanya dan bahagian aa, serangan pasukan Sabah juga diganggu dengan rentak permainan di bahagian striker yang mereka tak ada true striker yang boleh link up dengan baik antara bahagian winger dan juga bahagian serangan. Kemungkinan besar disebabkan mereka tak ada proper attacking midfielder dan mereka tak ada proper number 9. So benda tu yang menjadi masalah kepada pasukan Sabah dalam usaha untuk penetrate ataupun masuk ke dalam di box pasukan Selangor itu uh, yang kedua tentang kelemahan pasukan Sabah. Yang ketiga untuk kelemahan pasukan Sabah pada bulan Semalam adalah di bahagian pertahanan seperti mana yang kita tahu gol pertama memang mistake daripada pertahanan gol yang kedua pun mistake daripada pertahanan yang agak leka. Mereka bermain dengan defensive line yang agak tinggi pada bulan Semalam. Memang pasukan Sabah bermain dengan defensive line yang agak tinggi dan beberapa kali kena counter tetapi disebabkan offset trap yang mereka melakukan pun agak bagus teta mereka berjaya untuk mem mematikan counter attack yang dilakukan oleh pasukan Selangor tetapi untuk gol yang kedua boleh saya katakan sedikit kealpaan dan sedikit kelalaian daripada barisan pertahanan Sabah dalam pembinaan offside trap yang mereka menyangkakan Helison Kayon berada dalam offside trap tertiba saja Helison Kayon berjaya lepas dari offside trap tersebut hasil hantaran daripada Zikri Kalili jadi daripada kealpaan dan juga kelalaian sedikit sahaja di bahagian pertahanan pasukan Sabah mereka telah dihukum Dengan gol yang kedua So benda tu memang mereka perlu tingkatkan Fokus mereka sedikit lah Terutamanya di bahagian pertahanan Sekiranya mereka nak main dengan defensif Lain yang tinggi dan untuk membuat osat trap terang sayang Sebab mereka ada masa lagi untuk attack waktu tu tiba-tiba kena blok 2-0 memang moral pun bukan nak kata down tetapi pemain-pemain uh, lawan akan lebih kepada defend so mereka akan lebih menghadapi kesukaran sebab gol apa pihak lawan dah ada 2 goal advantage so itu yang ketiga kelemahan pasukan Sabah kelemahan pasukan Sabah yang keempat apa yang boleh saya katakan adalah daripada segi bahagian tengah yang mana kita semalam nampak Gary Steven Robert lebih uh, suka untuk buat kerja-kerja bertahan dia berjaya memainkan peranan yang penting dan sebagainya tetapi sayang antara kenet antara Gary Steven Robert, Stuart Wilkin dan juga Badro Bakhtiar di bahagian tengah. Mereka ni tak ada kesinambungan ataupun tak ada lingkap yang agak bagus di bahagian tengah untuk mencipta gerakan-gerakan yang lebih kreatif di bahagian tengah. Stuart Wilkin diguna pakai dengan sangat bagus sehingga boleh dikatakan dia punya overall performance dia memang bagus. Dia boleh bawa bola ke hadapan, lakukan percubaan daripada luar kotak penalti dan sebagainya. Tetapi daripada segi variation, kepelbagaian dalam menyerang dan juga kreativiti di bahagian tengah tu nampak lah yang Sabah agak kurang. Mereka gagal untuk mencari the last idea ataupun idea yang tak akhir terutamanya apabila mereka ingin penetrate ke final third pasukan sanggur ataupun masuk ke dalam D-box. Itu yang menjadi masalah. Mungkin masalah ini melibatkan kepada bahagian serangan tadilah kepada terus striker yang mana striker pun tak berjaya mencari ruang dan tak ada dalam kedudukan yang bagus bagaimana mereka nak supply bola ke bahagian hadapan kan. So, jadi boleh saya katakan itu yang punca kelemahan pasukan Sabah sebenarnya adalah di bahagian true striker sahaja bagaimana mereka nak link up ataupun nak cari proper striker yang boleh uh, blend in dengan mereka punya gameplay dan apakah perkara yang boleh saya puji untuk pasukan Sabah ada beberapa perkara yang boleh saya puji untuk pasukan Sabah. Yang pertama yang boleh saya puji adalah tentang Demelin. Demelin beraksi dengan sangat cemerlang. Beliau menafikan dua percubaan krusial daripada pasukan Selangor untuk memastikan yang gawang beliau hanya ditewaskan sebanyak dua kali. Itu memang kita boleh highlightkan. Yang kedua adalah tentang Rawison Batuil. Rawison Batuil semalam boleh saya katakan one of my favorite player. Beliau boleh bawa bola sampai ke hadapan beberapa kali untuk membantu bahagian serangan tetapi sayang tak ada support dan sebagainya. Beliau pun Aa, boleh dikatakan ketandusan ideal. bila sampai kat depan tak ada orang nak buka ruang kat dia dia pun batah balik pi belakang so benda tu yang perlu diimprove oleh pasukan Sabah terutama yang di bahagian attacking third mereka untuk jadi lebih efisien ketika menyerang jadi itu sahaja ulasan saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh